Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Dan salam sejahtera <coughs> Alhamdulillah Alhamdulillah Rabbil Alamin Nahmaduhu wa nusalli ala rasulihil karim Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Saya Lim Hu Hing Di malam tiku Sudah uh, Johan Mahmud Mereka KSP rakan-rakan yang saya muliakan Alhamdulillah kita dapat bersama minggu bulan ini dan dan seperti sudah lihat memang beberapa langkah yang diperkenalkan itu agak pesat di bulan ini yang menuntut kita memberikan penjelasan tetapi berita-berita yang agak membanggakan umpamanya bila Petronas menganjurkan Energy Asia minggu lalu Ketilat penyertaan dari OPEC dan syarikat-syarikat besar dunia itu sangat mengagumkan Konoko Phillips yang dulu memberikan satu gambaran yang agak negatif tentang uh, upaya mereka untuk melabur uh, maklum bersama 2-3 hari yang lalu setelah sidang Energy Asia bahawa mereka setuju untuk terus pelaburan besar di Sabah uh, total syarikat di antara syarikat gergasi minyak uh, ConocoPhillips Phillips Amerika uh, total uh, Perancis berbanyak itu uh, telah ada persepakatan dengan Petronas untuk uh, meneruskan pelaburan skala besar di Malaysia di antara yang terbesar yang pernah mereka uh, lakukan dalam sejarah uh, dengan Petronas ENI iaitu berpengkalan di Itali syarikat yang punya keupayaan tertinggi dari sudut CCS, CCUS itu juga telah bersetuju untuk melabur selain benda itu, Aramco meneruskan, telah beberapa isu um, perselisihan dalam isu pengerang sekarang telah memutuskan untuk meneruskan. Jadi saudara berita-berita ini tidak mendapat tempat kerana tidak banyak negara atau syarikat minyak di Asia yang punya uh, pengiktirafan uh, seperti mana yang diperoleh oleh Petronas. Uh, dan dan kita lihat ini satu petanda yang baik yang lebih meyakinkan. Ryan iaitu ketua Philips adalah di antara yang dekat dan berunding dengan Presiden Donald Trump jadi tentunya saya ambil kesempatan untuk mendengar beberapa pandangan terakhir. Tapi yang penting ialah keputusan dia walaupun dengan isu tarif dan lain-lain, keputusan dia untuk terus menambah dan meningkatkan pelaburannya di Sabah. Selain daripada kegiatan-kegiatan total PTT Thailand di uh, Sarawak dan CCUS di beberapa kawasan di Semenanjung saya tegaskan hari ini kerana kadang-kadang berita, berita ini tidak menarik uh, orang lebih suka terutama dalam media sosial, berita-berita yang uh, menyerang dan uh, menimbulkan sedikit meningkatkan sedikit suhu suhu kepanasan dia lebih sensasi tapi tanggungjawab kita ialah ya beri ruang pada siapa juga boleh buat teguran tetapi tidak adil tidak menusabah untuk kepentingan negara ya, menjamin ekonomi kita untuk mengenepikan berita-berita yang positif ini kita ambil umpamanya World Competitiveness Ranking <coughs> ya, tahun 2025 oleh IMD <coughs> yang dikeluarkan minggu lalu betul kita <coughs> melonjak sebelas anak tangga ketimbang tangga 34 ke 23 itu uh, secara umumnya secara spesifiknya apa prestasi ekonomi melonjak empat anak tangga ya, ke tak kedudukan keempat 2025 itu agak tinggi kecekapan kerajaan ini yang melibatkan juga penjawab awam keluarga perbendaraan dan juga beberapa inisiatif yang diambil oleh KSN, KPPE KSP termasuk masuk, masuk, masuk. K, KSU, KP, KP semua termasuk KP ada saya tengok tarik dia tengok saya nak sebut saya sebut jadi keseluruhan ini menyebabkan kenaikannya agak tinggi 8 anak tangga dari 33 tahun lalu ke tahap 25 kemudian kecepatan kecekapan perniagaan juga melonjak 8 anak tangga itu juga bila kita perinci kita lihat satu khidmat bukan saja dari segi dasar fiskal dan kewangan tetapi juga dari sudut keupayaan penjawat awam kita jadi maknanya saya tidak sesialah kita perkenalkan SSAP maknanya itu satu galakan untuk memikirkan soal bonus kemudian baik, pertumbuhan KDNK hmm. suku pertama 2025 kekal tahap 41 dalam keadaan ekonomi dunia itu tidak menentu jadi kita dapat uh, bertahan ya. Dan yang lebih penting bagi saya yang pernah saya ungkapkan dulu angka-angka dan data ini boleh memukau. Tetapi ukurannya ialah keselesaan kepada rakyat. Sebab itu kita lihat umpamanya bagaimana kadar penganggurannya. Kadar pengangguran kalau kita lihat April 2025 masih kekal di tahap 3% Turun dari 39 April 2022 35 April 2023 33 April 2024 Dan 300 April 2025 ha, Ringgit Bila ringgit kita turun wah Kita kena hamput dan balun Gagal begitu-begini ya Hmm, Perdana Menteri pun kena turun ha, Sekarang ni ringgit dah naik Jadi Perdana Menteri kena naik eh? Itu logik yang tidak ah, masuk akal eh? Tapi sebab tu kita Apa yang dalam frasa Inggeris Kita katakan Stay the course ya? Jangan tinggal landasan Kita ada kerangka ekonomi madani Kita ada langkah-langkah yang kita ambil Kita lakukan sedaya upaya kita hmm. umpamanya Ya. Yeah. 2023 kita tengok kalau <coughs> berbanding itu ketimbang dolar Amerika 4.59. 2024 kukuh sedikit 4.47. Nah, no. suku pertama 2025 itu mengukuh 4.43 jadi Maknanya kalau lihat 18 Jun 2025. Ya. Ini kita suruh dia suku empat di bulan pertama. Tapi kalau 18 Jun 2025 ringgit berada pada paras 4.2525 mengukuh 5.2% kecemasan dolar Amerika Syarikat maknanya mengatasi mata wang utama dan serantau <coughs> lainnya naik 6.3% berbanding rupiah 3.6% berbanding RMB China 3.2% berbanding peso Filipina dengan Australia naik puluhan enam ratus, puluhan enam dan Pak Thailand puluhan ya. satu. Ini bukan soal menteri kewangan saja, tapi yang lebih penting bagaimana bank negara menguruskan, bagaimana perbendaharaan mengatur, dan semua agensi yang terlibat. Ya. Jadi mudah-mudahan, insya Allah kita kekalkan. Pengukuhan ini. Tapi yang saya nak bayangkan ini. Bila-bila kukuh. Senyap sunyi. Tapi bila katalah lemah sedikit. Riuh rendah. Ha? Ha, padahal kita tidak boleh lihat. Kedudukan ekonomi begitu. Mumpamanya katalah. Perang serangan Israel. Yang dibalas oleh uh, Iran sekarang. Katalah merebak. Dia akan merudum pula. Itu ada beberapa kesan. Yang luar daripada kawalan kita tetapi dalam kebila keadaan tenang pengurusan ekonomi itu penting ya. dan angka-angka ini membuktikan ya, sama ada kita urus dengan baik atau tidak kemudian bila kita laksanakan pembaharuan fiskal yang mengikut artikel 4 IMF Ha, ini pun juga diberi, di masalah saya ingat masa saya mesti Keuangan dulu bila saya di, diberi cuti panjang saya diserang kerana dia kata mengapa ada rundingan dengan IMF padahal rundingan IMF itu sudah tahu itu satu kemestian mengikut artikel 4 yang dilakukan oleh setiap kerajaan sejak kita bersama setelah merdeka dan menjadi anggota IMF disebut uh, tentang perundingan mengikut Uh, misi Artikel 4 ya, yeah. dan dalam uh, perundingan ini <coughs> secara positif IMF memberikan suatu uh, kenyataan positif terhadap cara kita mengendali dasar fiskal dalam negara <coughs> lebih bertanggungjawab. Kemudian jumlah hutang itu dia okey seolah-olah kita sekarang ni tambah hutang. Ya, dan saya tengok dalam media sosial ada kawan-kawan saya hantar. Kita macam mana tambah? Saya kata bacalah keseluruhannya. Ya. Apa yang berlaku? Yang pertama dalam soal hutang ini ialah soal apa yang disebut defisit. Bagaimana kita kawal defisit negara? Tahun 2022, saya mula ambil ada tugas. Defisit itu 5.5%. Hmm. Kemudian 2024 itu 4.1%. Unjuran kita turun ke 4 daripada 5.5 turun kepada 4.4 4.3 untuk 2024. Tapi kita berjaya turunkan 4.1. Ah ha, yang berjaya tuan-tuan di sinilah ya. Ha, terima kasihlah. Ni tak sebut tak boleh. Ha, tapi alhamdulillah. Ya. Jadi sudah lihat dan unjuran kita untuk tahun ini 3.8 dalam keadaan suka. Ada orang tanya, mengapa nak turun sangat? Ni biarlah. Boleh kita uh, serahkan dan hulur kepada rakyat. Tapi kalau tidak begini, keyakinan tidak akan ada. Bagi saya keyakinan yang kedua. Yang pertama, tanggungjawab pimpinan dan pengurusan ekonomi ialah melakukan atau melaksanakan dasar yang kita yakin baik itu yang penting. Kedua dengan itu ada keyakinan. Bila ada keyakinan dia menyelesaikan banyak masalah soal hasil negara, soal peluang pekerjaan, soal pembangunan keseluruhannya. Baik, pertumbuhan hutang <coughs> Pelbagai angka dia berikan. Tetapi masalahnya ini bukan soal cumulative jumlahnya kumulatif itu kita kena selesaikan mengikut peringkat kata kita hutang 1 trilion dia kumulatif kena interest dia meningkat tapi yang penting bagaimana kita urus kita kurangkan hutang kita hutang tahunan kita kita boleh kurang jumlah dia besar tapi lama-lama dia turun dia, dia ada graf nanti biar KSP pergi kuliah kemudian hmm. dia masalahnya bila dia orang dia tak mau dengar penjelasan ini penyelesaian telah dibuat di parlimen berulang kali dia tak mau dengar ini seolah-olah macam dialog with the deaf understand dialog with the deaf jadi maknanya dia dialog dia tanya kita jawab kemudian sesi akan datang dia tanya lagi dan sementara itu dia riuh rendah dan yang dihebahkan itu pertanyaan dia jawapan itu dipadamkan padahal kita tengok berapa hutang kita pada tahun 2022 100 bilion ringgit hutang baru ni hutang baru berapa hutang 2023 90 bilion ringgit 2024 85 bilion ringgit dan unjuran tahun-tahun ni 80 bilion maknanya dalam sejak sejak kita ambil alih kita dah turun hutang 20 bilion ringgit hmm, tak meyakinkan itu susah lah tapi kita nak turun juga jumlah hutang keseluruhannya pelan-pelan lah je oi dia mana boleh ya sekaligus gitu tapi kita boleh turun kalau kita kata bahawa, tak mau hutang langsung 80 bilion ni dan pembangunan projek uh, pengurusan kerajaan itu dah ambil masa ya dia macam macam seorang yang mengendali syarikat syarikat dikenali bapak dia meninggal dunia anak dia ambil alih hutangnya ribu ringgit jadi anak dia esok maknanya ambil satu tahun selesai ke hutang tak boleh dia boleh selesaikan cara berperingkat baik kemudian bagaimana tentang subsidi yang menjadi isu besar sekarang ni kalau dengarnya kerajaan membebankan elektrik naik tanya ni dia bayar elektrik naik ni dah yang naik untuk siapa? Untuk 15% peratus. Jadi kamu ni juru cakap siapa? Juru cakap syarikat kaya dan orang kaya Atau juru cakap rakyat? Kalau juru cakap rakyat Kadar elektrik tidak naik Pada tahun 2023 Penyasaran subsidi elektrik Dilaksanakan dengan 85% rakyat Kekal tanpa sebarang kenaikan ke dalam cerita terlepas TKSU, TKSP kena bayar terlepas dia boleh buat permohonan pembetulan katalah mana tahu dalam juta-juta orang terlepas satu ya. saya agak mungkin ada tapi KSP kita mustahil tak boleh berlaku hmm, kalau percaya dia okeylah selamat ya. dan hasilnya apa maknanya dari subsidi you see principle subsidi ni Malaysia ni subsidi kepada semua orang asing kita subsidize ya yang tak bayar cukai kita bayar orang kaya yang pendapatan dia 1 juta sebulan kita bayar subsidi elektrik yang kita buat ini kita tarik subsidi dia bayar kos dia atau keuntungan sirkuit untuk tenaga jadi kita dengan itu kita jimatkan 4 bilion ringgit ya yeah. jadi 4 bilion tu untuk apa untuk <coughs> STR untuk SSAP untuk sekolah untuk hospital pada tahun 2024 diesel di, dilaksanakan tapi kalau riuh rakyat terbeban elektrik, diesel sejak Anwar ni naik semua naik ya, betul naik tapi untuk siapa? untuk orang asing dan untuk peringkat tertinggi ada dalam cerita-cerita tu ada traktor untuk petani katalah terlepas Maka kita cuba selesaikan Kita tidak mahu banyak bebankan Petani atau nelayan ya. Jadi dalam pelaksanaan itu Tapi umumnya Seperti mana sekali lagi saya, saya sebut di sini Orang asing Penyeludupan itu berbilion satu tahun bocor ya. Penyeludupan ke Thailand Ke Indonesia Penyeludupan Dia ada sindiket yang berjalan puluhan tahun dan mengaut puluhan bilion ringgit mana dia suara nak betulkan ini mana boleh ada negara biar penyelupan begitu sebab itu kita kawal itu rasional rasional alasan yang munasabah mengapa kita terpaksa kawal orang asing pasal apa kita nak bagi subsidi dia datang dia kerja dia untung dia tak ada kena cukai yang yang ya pendapatan rendah ekonomi tinggi betul kita cukai lah. Jadi melalui pendekatan tersebut sebab itu inflasi masih terkawal sebab dia tak mengesankan pada 85% rakyat. Baik. Then, sekarang ini sekarang ni SST. You kena know, ada pertama yang perdebatan di antara SST dan GST. Ada kita dulu Anwar sokong betul. Sebagai Menteri Kewangan, saya masih ingat jawapan saya di parlimen. GST itu adalah sistem percukaian yang paling yang di antara yang efisien dan transparan. Okey. Yang sebab mengapa masa-masa itu saya Menteri Kewangan, saya tangguhkan, tapi terpaksa kita tangguhkan kerana threshold pendapatan rakyat itu terlalu rendah. Itu rasional. Mungkin orang tak setuju ini, ya, pakai ekonomi dia berbeza pendapat. It's fair. Tapi saya rasa pendapat saya pada masa itu. Kerana orang yang pendapatan RM2,000, walaupun kita bagi beberapa pengecualian, tapi banyak yang terkena. Eh, Okey, kita bagi pengecualian, kita gula tak kena, beras tak kena. Ya. Tapi dia dia, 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 pergi beli barang dia yang lain dia pergi naik bas semua tu secara tidak langsung GST itu dia maknanya menyeluruh it is transparent senang efficient pelaksanaannya ya, tetapi saya kata biarlah pendapatan rakyat naik dulu katalah minima gaji 4000 Ha, mungkin kita masa itu kita boleh Sekarang ni orang gaji 1,700 pun ada 2,000 pun ada ya. Mungkin saya Tidak bijak dalam membuat keputusan ini Tetapi niat saya Saya tidak mau perkenalkan cukai Yang memberi kesan menyusahkan rakyat bawahan itu saja rasional dia ha? kalau dia orang fikir kata okey kita boleh perkenalkan GST cara lain gitu eh, itu tak apalah kita bincang tapi janganlah kutuk kita dari segi pelaksanaan SST kerana SST ini bagi kita terutama yang cara progresif bersasar mulai 1 Julai ini cuba mengenakan kepada atau ah, umpamanya sekarang ni kita kata import buah buahan pun jadi isu besar lah. kita anuah makan avocado orang yang dulu makan quinoa benda ha. saya kata makanlah buah tempatan ini uh, treasury dah bagi arahan né? no imported fruits eh? dia tengok orange ada lagi dah gua <coughs> jadi kalau seluruh jabatan kerajaan apa maknanya peluang petani itu uh, mengeluarkan bahan-bahan tempatan lebih banyak saudara semua ikut ke ni ikut dalam beberapa atau pergi kunjung ke luar negara saya ingat Laos, Vietnam, Thailand saya belum pernah makan dalam percara-percara rasmi jemputan kerajaan-kerajaan ini dengan bahan makanan import tak ada secara otomatis dia pastikan makanan tempatan sebab itu kita bagi arahan seluruh jabatan kerajaan ini tak ada barang import nak makan codfish boleh sendiri-sendiri ya. ini kadang-kadang yang saya tengok dulu dari sepedana masa tetamu luar codfish hei saya kata hmm. tak payahlah Ha, tak mau bagi ikan keli tak balas dengan orang geli saya suka ikan keli ha, baik tapi untuk apa ni kita cukai-cukai beli beliau-beliau ni saudara tahu kementerian kewangan kita tahu ya? umpamanya peruntukan STR SARA ha, 2023 8 bilion ringgit 2025 memanfaatkan 9 juta orang jumlahnya 13 bilion ringgit ini susah dalam berapa tahun tambahnya berapa daripada 8 hingga 13 berapa ni baik jadi ini alasan kita kita ambil juga ini untuk pulangkan kepada rakyat peruntukan peruntukan Kementerian Pendidikan daripada 58 bilion sebelumnya 2024 64 bilion ringgit itu sekolah anak-anak kita janganlah ingat wah oh, tata ini kepentingan Pendidikan ni something abstract no itu sekolah anak-anak kita, sekolah keluarga kita, sekolah rakyat kita. Kita nak tingkatkan mutu pendidikan. Begitulah Kementerian Kesihatan. 2024, 41 bilion. Kita tambah 4 bilion ringgit setahun. 45 bilion untuk Kementerian Kesihatan. Jadi sebab itu saya kata dalam memutuskan soal ini, kita kena lihat dari segi makronya. Ya. Tak ada. Kalau suruh lihat belanjawan-belanjawan sebelum ni ada yang baik bukan saya nak kata nafikan tapi peningkatan begitu rupa untuk fokus kesihatan pendidikan itu keutamaan dan kemudian kita kena pastikan pengurusannya sebab itu soal tata kelola penting seperti yang saya sebut dalam bidang pertahanan belanja bilion-bilion tapi tengok kelengkapan dia sangat lemah jadi saya harap rakan-rakan tolong jelaskan jadi kita ini kadang kita defensif kita biar saja orang yang berapu itu menyerang dan kita tidak jawab saya saya beritahu tadi kepada Johan memang kelemahan kita juga tentang menjelaskan kerana kita kita andaikan semua orang faham jadi sebab tu dalam program-program kita dalam sejati madani kampung angkat macam petang ni kita sekolah angkat ya. Cuba yang berapa 700. Ya. Sekolah angkat kita ambil semua ni syarikat-syarikat ni korporat-korporat ni ya. Dah kita ada dah umpamanya program batu-batu uh, ni tapi kita tambah lagi Mana ada, ada social responsibility ada keprihatinan ada keesan ambil sekolah angkat uh, detail saya umum kemudian jadi sekali lagi saya terima kasih atas kesabaran saudara hujan-hujan ni dan uh, ya, dengar kuliah uh, doha mudah-mudahan Allah SWT memberikan kekuatan kepada kita dan menyelamatkan negara kita dan di samping itu meningkatkan uh, matram, martabat harakat bangsa dan negara kita Wassalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh